finally here. Betul ke sedap resipi Bella ni? Kalau nak tahu sedap ke tak, jom kita cuba. Okey, bahan-bahan yang kita kena ada, kita ada serai, ada akar daun ketumbar, akar daun bawang, rempah 3 serangkai, lengkuas, sup bunjut, ada bawang putih, ada bawang holland, daun limau purut, lobak putih, serbuk pati ayam. Lepas tu ada yang tadi tu serbuk lada putih. Okey, ada tulang lembu, hati ayam, ayam bahagian isi dan juga bahagian tulang. Okey. First ni kita rebus air dan kita terus masukkan tulang lembu. Kita semua sekali. Anggaran 6.5 kilo lah saya buat. Lepas tu masukkan tulang ayam. Anggaran dalam seekor ayam. Bagi dua. Bahagian tulang dan juga bahagian isi. Okey. Lepas tu kacau. Anda masukkan hati ayam. Ikutkan kata Bella, hati ayam ni pentinglah untuk sedapkan lagi sup kita. Okay? Tunggu dia masak hampir mendidih. Dia baru-baru mendidih je sikit tu. Dia dah keluar lemak-lemak dia ni. Lalu masukkan pula ni si ayam. Ayam yang kita bahagikan dua tadi. Masukkan ke semua sekali isi ayam. And then isi ayam ni bila kita tengok dah masak, kita keluarkan isi ayam ni dulu untuk kita cari-carikan, untuk kita letakkan bahagian atas masa nak makan nanti. Okay. And ini kita tunggu sampai dia mendidih. Sementara tunggu ayam kita hampir masak, kita tengok ni kan banyak lemak-lemak yang dah naik ke atas ni kan. So you guys boleh lah ambilkan apa, penyejat ni, tapis lah lemak-lemak yang tidak diperlukan kat atas ni kan. Tapis buang lemak-lemak ni. Okay, sementara tu kita boleh lah nak makan coklat ke, nak makan apa ke. Saya memang suka coklat, so kita boleh makan coklat. Okay, kacau lagi. Dan lepas ni boleh kita keluarkan lah bahagian apa, isi ayam yang kita nak cari-carikan untuk letakkan di bahagian atas nanti. And then kita masukkan segala bahan-bahan yang kita dah sediakan. Masukkan segala rempah ratus, segala daun-daun, bawang, segala benda, segala macam yang kita sediakan tadi. Masukkan sekaligus je, campakkan semua kat dalam tu. Semua sekali. Lepas tu jangan lupa masukkan juga 2 helai daun pandan. Okay, and then ini kita masukkan serbuk pati ayam tadi. Serbuk pati ayam, kalau nak letak cube pati ayam pun boleh. Ini saya gunakan dalam anggaran 2 sudu kecil serbuk pati ayam. And ini masukkan juga white pepper tadi, lada putih, sebab air tak ada lada putih yang biji-biji tu. Sepatutnya resipi dia masukkan lada putih tu je, tapi air tak ada, so air gunakan yang serbuk je. Boleh lah. So masukkan, kacau sampai dia mendidih. Kita tutup sekejap untuk dia orang kata menyerap segala ramuan-ramuan yang kita dah masukkan. And lepas tu kita masukkan, kita nak masukkan segala sos-sos ni pula. Okay, first kita masukkan sos ikan. Okay, sos ikan ni kita masukkan anggaran dalam 3/4 senduk. Okay, lepas tu kita masukkan cuka. Masukkan cuka, lebih kurang juga dia punya sukatan dia. Okay, kacau lagi dan lagi. Lepas tu masukkan kicap manis. Saya gunakan kicap kipas udang kat sini, 3/4 senduk juga. Okay, masukkan, kacau lagi. Dan masukkan juga kicap cair. Okay, kicap cair kita masukkan dalam 1/2 senduk. I masukkan juga sikit seasoning, sikit je. Okay, jangan lupa masukkan sedikit garam. Dan you all test lah rasa dah cukup manis, dah cukup masin.
Dah cukup rasa semua. And then boleh adjust kalau tak cukup. And saya masukkan gula juga sikit. Kacau. And saya masukkan juga fish ball. And lepas sudah mendidih, dah siap untuk dimakan. Ini semua bahan-bahan yang kita untuk letak kat atas tu. Kita ada bawang goreng, ada apa, daun bawang. Kita ada juga kacang tumbuk tu, kau tengok kat situ. Okey, siap untuk dimakan. Kita ambil bihun yang dah direbus ataupun dicelur ataupun dikukus. Yang ini saya rebus je bihun sekejap. Lepas tu ceduklah kuah dia kat dalam tu kan. Okey, lepas tu letaklah bahan-bahan yang kat atas dia. Letakkan ayam. Lepas tu letakkan tauge. Letakkan juga kangkung. Tauge dengan kangkung ni air celur dulu sekejap. Letak daun bawang, letaklah daun sup, daun ketumbar. Lepas tu letak bawang goreng. Bawang goreng air ni agak sedikit hangus lah sebab goreng sendiri tadi. Terlebih pula gorengannya. Dan jangan lupa chili flake. Chili flake sangat penting untuk kita menaikkan lagi rasa Thai dia. Kacang tumbuk, kacang goreng yang dah ditumbuk. And limau nipis. Okay, ini first time I try resipi ni. Memang sangat menarik. Resipi Bella ni satu family I cakap sedap. So korang kena cuba. Yang mana belum subscribe lagi channel ni, I bagi masa 3 saat untuk korang tekan butang subscribe. Tekan butang merah dekat bawah ni. Okay, 1, 2, 3. Okay, dah. Dah ke belum? Okay, thank you so much. Yang mana dah pernah tinggal komen dekat kita, thank you so much atas komen korang. Dan teruskan like dan juga share video-video kita orang. Okay, thank you for support. Bye. Jumpa lagi.